Hello everyone, I know how Jack Lady say. Còn quay gì đây, cái collab từ The Bobby mà. Wow! Sidagi jemput Hawaii. Bukan yang mana? The Thai is Nepal ni apa ni? Pan ni apa? Apa? Jemput Hawaii. Orang sedah ini apa ni? Sigi pambi sih, kau ni pikir tu pikir ni lagi. Adam semai wang leh, mahu jadi semai leh, sejeng. Pei ding je semai tu panah boleh. Pei ding ni sis. I want to be very very new to me. Si leh deh, agari ba, mayang tuan, buge, thana ba. Sigi panjang je ubah dah, hanu bah hanu bi pan tha bagi wari ning sing draw. Tui bi. Hanu di, ayo masih. Ma, pan ngak tu ni sih, ayang pan tha tan bama tam dah, pan lay belau. Pan yuan ke? Asaida Belandri. Orang di la agak video nam kita orang nam je. Si dana cuzak lagi je. Si kaino. Tapi ni. Si dana Belandri. Har hab tu bawa ibu gigi mana agak dia am pasangan kan udah tu. Ma, mau, ma. Ika kang tapi. Asalnya kan ni brokoli je, asalnya kan je brokoli ni, bah. Asyik je, ada je. Kopi esang betul. Brokoli. Ah. Kopi esang bah. Aduh juga, kan orang tahu tu bah. Tinta kaya asyik je. Wah, yang wah, pan macam ni. Si pan biji ni, apa jari je? Asyik macam tu lagi, dress asyik ni. Pan macam tu. Asyik tu zak, tamu tu. Ada tu. Tu sahaja. Jadi pakar mana Thai, dah hega. Nakan dah bodyguard, oi boleh. Tumpen ni. Aduh gayam na, kena tau buat mana. Koi hongi dress eh. Aisyah tu amat sedih sedih. Koi hongi dress eh. Pink, amat blue, amat black, amat. Pink, blue and black. Koi suit tau ini. Aduh tu nama. Sujak. Ayah. Si nama Myriel, Myrien. Si Myrien dah tu. Kau ini siapa? Tapi kau dah lepas lepas. Kau ini nih. Tapi ibu semai tu mana bro? Asyik si pal je kau. Kau dah. Oh, sorry. Petro pi. Oh, Myrien nama mangga. I'm so sorry. I am so so sorry, sorry. Tapi itu tidak ada kok. Kaya. Tapi itu tidak ada. Mau ini atau mungkin tapi orang mana? Tapi pak tapi. Okey. Eh, kau dah nol kan nol terus kau dah kau dah. Mending dah kau ngaji lagi. Mending dia. Mau ini ya. Ini mau lau ni baru. Myrien, oh Myrien sila lagi. Myrien sila tata lagi tu. Tu Myrien sila pale. อาชีพเดิมอ่ะมาตุ้มมังค่ายเจ้าอีโบกิมุกเฮ้ยที่ยี่ตัวก่อนไอ้อาชีพนี้รู้แล้วก็ช่วยด้วยนะมีมากี่เชิดเลยจานนี้ตัวอีโบเดียวค่อยบอกไอ้โบช่างดีอีโบจะมีนี่กี่ทีจะมีนี่กี่ทีอาชีพเดิมใช่จะปุ๊บแล้วไปเลยกันไหมล่ะฮัลโหลจ้าล่ะฮัลโหลเรียนกันหนูโตบุตรน้ำมักแก่
바로의 묵은 눈이 호랜. 아이들 지내지 말이 내가 다 비우려면 말자. 누나 말이 봐, 내가 하여가 이제 뭔 탁도들. 말이는 봐, 어유지디하다. 아, 시다 허리 봐, 반비지. 개인 옷강 비브라. 시기제. 거의 반비. 또. 아, 개인 옷 주비만 반비지. 카줄. 제도 아시 애기놈도 떠오르니 힘을 시다. 마음 아이 브라스 우리 마이 옷 보고 다니. 브라스 떠오르니. 어디 떠오래? 아이 브라스 떠오르니. 와우! 아이디 오브다 주는 와인이 쌈프라 허락보다 아 시즌했다 안 배가 남들 여러분들의 니깝들이네 만나면 안 팔아 이거 만 운동 때 아무도 신의 짬프라 와 브러시 타 보자 고비 이제 밤이야 봐 아 내 고비 눈이 시기 고비 심아 망해 짱구 달래 시장을 왜 이렇게 심아 망해 하와이 지판에 아미 온 그러봐. 하와이 마루 라지 마루 라지 아고 창고 해드나. 응. 아 회도는 카민 신발만 안 보여 주시 있나 줘. 응. 각 페이지나 이게 깔랍다 다 뻔미가. 더 줘. 통불어 통불어 나 카이게 마. 면만 잘라. 숨 상토래 호이도 엄마 애야 많이 내려오더래 봐봐 불어 능구마 미우시다봐 아이고나 미우시트라디 능호색 마제 아 하지 마북짓한다 비대 땅 가임컥 이거 너무 많이 싫어 컹브라 마 제발 好吃的东西，啷个吃的？好。东比啊，东好过了吧？嗯。妈妈来俺们这不，东好过不哒？啊。哎，我奶奶，你呢？多奶奶？多吃点，搞肥么？吃来不？搞肥就铺着。啊。东比在这儿。 양 싸우고 오이들 가자. 잠을 자. 불가 요래 미지디. 또 없을까 요래? 이릭스토. 와우. 다르르니 아 그게 뭐 산지 아 보면 이제 내 콤비 플레이스테이션 눈에 보일 아주 보이네 스트레이트 어이 그래 콤비 플레이스테이션 야 아들 해시리 갑종종이 무다가 사이는 콤비 이름 증문을 들어 이상의 치유
Belandri, umurok. Sini tari ni, ni apa sih? Aku dah ada sini makan hapu, hapu ni. Nampak tak? Hai. Sini dong sah. ไม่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 ไ
Kailaw ba? Sige. Sila lang pa daw eh. Taro eh. Dere may mano. Ay, di wait. Taro na yan. Sige. Ay, di. Ay, kaya nga nga. Haya mo doon ah. Ha? Ang yamsay. Helimais na di mabuk helimais na di pai mau kuat tu baru kumida kaya mahek deh. Nanti ay matang soi jalan hairo. Hairo, nombor ni ni matang hairo. Aduh di. Matang lah pada nui dengan anu musa alu ni. Sasi. Anu ay sponsor tu. Big bang. Pai tu baru ni. Big bang. Aku rom lah pada tu hairo. Kali. Aku rom dah lah pada tu hairo. Ay mamang. Bye bye. Bye bye.